يلا نبدأ درسنا بقراءة أم الكتاب الفاتحة. بسم الله الرحمن الضالين آمين. أين وصلنا؟ أين وصلنا؟ فإن ثبت أيوه يلا أين وصلنا؟ والحرب بينهما قائمة. يلا أيوه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا الله به في الدارين. والحرب واو استئنافية. والحرب أدب bainahuma antara kedua-duanya, peperangan antara keduanya. Kedua mana? Antara tuntutan nafsu kita dan antara akal yang diikat oleh syariat. Mana hidup kita Allah beri akal bersama kita. Kita membesar, akal kita semakin lama semakin berkembang, semakin berkembang. Sebab itu kita kata istilah, kalau kita belajar usul fiqh, kita akan berjumpa istilah ahliyatul adab mana? Naqisah. Wa ahliyatul adab mana? Kamilah. Kita ada juga perkataan adamu ahliyatul adab. Tidak ada kelayakan seseorang itu untuk menanggung pertanggungjawaban dalam syariat. Kita sebut ahli tidak kelayakan. Sebab apa? Sebab mungkin dia tak sempurnakan. Sebab kita sebut madarul hukmi aqal. Madarul taklif, makna yang menjadi titik kepada kita ni diberatkan hukum syarak ada akal. Sebab apa kita sebut dalam sufi wasaltu ila syaratul mahkum fi, syarat yang dihukum ke atasnya mana? Fahmul khitab syar'i, kemampuan dia untuk memahami arahan syarak. Sebab tu antara syarat seseorang itu al-mahkumun alaih, dihukum ke atasnya, ataupun al-mukallaf. Apa syarat dia? Mana? Fahmul khitab syar'i, kemampuan dia untuk memahami perintah syarak. Sebab itulah tidak diberatkan hukum syarak kepada orang gila. Sebab apa? Sebab mereka tidak sempurna akal untuk memahami perintah syarak. Tidak diwajibkan, tidak diberatkan syariat ini kepada kanak-kanak, kerana kanak-kanak tidak mempunyai kemampuan untuk memahami sepenuhnya perintah syarak. Tidak diberatkan hukum syarak ke atas orang tidur, kerana orang tidur tidak mampu langsung faham perintah syarak waktu dia tidur. Sebab Allah sebut rufi'al qalamu, diangkat catatan amalan
an thalathatin, daripada 3 golongan. Anin naim hatta yastayqidh, daripada orang tidur sehingga dia sedar. Wa anis sabi, daripada kanak-kanak hatta yahtalima, sehingga dia baligh. Wa anil majnun hatta yafiq, daripada orang gila sehingga apa dia sedar. Sebab dia sebut wasaltum man yudris usul fiqh abi dia wasaltum syurutul mahkum alaih. Aywa. Idan apa? Sebab dia kata ingat, pertama ahliyatul wujub. Ahliyatul wujub anna naqisah. Tadi bab iqra tadi. Pengakuan dia kepada apa? Hamil. Sah tak sah? Sah tak sah? Al-muqarrar lahu, orang iqra tu janin masih lakukan. Sah tak sah iqra? Sebab apa? Sebab dia telah ada ahliyatul wujub, tapi apa? Naqisah. Sebab tu dia sabit. Apa berlaku iqrar kepada dia, sabit iqrar tadi. Sebab dia apa? Ahliyatul wujub naqisah. Sebab kita kena faham ni istilah dia, ahliyatul wujub naqisah, ahliyatul wujub kamilah, ahliyatul adab naqisah, ahliyatul adab kamilah. Ini yang mahkumun alaih, yang sempurna. Sebab kita madar taklif al-aqlu. Madar taklif makna pemberatan syariat ini, apa ilat dia? Sebab seorang tu berakal. Sebab tu kambing tak diperintahkan solat, sebab tak ada akal. Boleh? Di sini wal harbu bainahuma qa'imah, antara apa? Satu pihak akal yang diikat dengan apa? Diikat dengan syariat. Makna akal apa? Dia berfikir satu benda, dia berfikir melalui apa? Sempadan yang dihadkan oleh syariat. Dia berfikir di atas sempadan yang dihadkan oleh syariat. Ini satu pihak. Okey. Wal harbu bainahuma qa'imatun. Apa? Qa'imah, tertegak, makna berterusan. Wa ma'rakatu, wa ma'rakah, medan, makna medan pertempuran. Wa ma'rakatu hadzal qitali, ini pertempuran, ini peperangan. Di mana tempat dia? Qalbul abdi, jiwa seorang hamba. Sebab Rasulullah sebut apa? Dalam sebuah hadis Allah sebut, ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Ya ayyuhal insan, ya ayyuhal insan, wahai manusia, innaka kadihun, sesungguhnya engkau berjuang, innaka kadihun ila rabbik, kepada Tuhanmu, famulaqih, sehinggalah kita akan bertemu Allah. Mana hidup kita ini hidup penuh dengan perjuangan. Satu pihak mana? Satu pihak di mana? Akal kita yang dibaluti dengan hukum syar. Sebab Allah sebut al-mu'min, orang beriman ya. Ini mana? Orang yang jujur dengan keimanan. Orang beriman. Mana orang beriman? Di mana iman? Sidq. Apa mana iman? Apa mana asal iman? Percaya, benarkan. Mana al-iman? At-tasdiq. Sebab tu dalam apa? Surah Yusuf tu, wa ma anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Tidaklah engkau beriman dengan kami, mana engkau percaya dengan kami, biarpun kami ini benar. Sebab tu hidup kita, Allah sebut kita akan berjuang. Kadihun ila rabbik, perjuangan menuju tu Tuhan kita, kepada Tuhan kita, sehingga kita bertemu dengan Allah. Jadi Rasulullah sebut al-mu'min, orang beriman, baina khamsa syada'id, dia akan berada di antara 5 kepayahan dalam hidupnya. 5 kepayahan. Okey. Bainal kafiri yuridu an yaqtuluhu, antara orang kafir
yang ingin membunuhnya. Ingin membunuhnya. Sebab apa? Sebab keimanan dan kekufuran tidak mampu hidup sekali. Mesti salah satu mengalah, baru hidup sekali. Sebab kita Islam, keimanan perlu ditegakkan, sedangkan kafir dia ingin menegakkan kekafirannya. Sebab tu berlakunya pertempuran Rasulullah dengan orang musyrikin. Musyrikin ingin menegakkan kesyirikan mereka sebagai pemerintah. Rasulullah berjuang untuk menegakkan keimanan ini sebagai pemerintah, dan tak boleh bertemu. Akhirnya bertemu. Setelah dijatuhkan musyrikin Mekah, bertembung pula dengan Rom Parsi. Kerana kerajaan Rom Parsi, mereka ingin menegakkan kesyirikan mereka. Makna apa? Ketuanan manusia. Ketuanan manusia untuk memerintah manusia. Sedangkan dalam Islam ini tak. Makna syariat ini adalah perintah Allah. Jadi bertembung dengan Parsi, bertembung dengan Rom, bertembung. Sebab apa? Keimanan tidak boleh hidup dengan kufuran, melainkan salah satu kena mengalah. Bainal kafir yuridu an yaqtulahu. Antara orang kafir ingin membunuhnya. Sebab tu bila orang Islam mampu hidup di bawah orang kafir, apabila ditunduk di bawah pemerintahan kafir. Bila orang kafir boleh hidup di bawah Islam, apabila orang kafir tadi tunduk kepada pemerintahan Islam. Sebab Allah sebut hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun, sehingga mereka membayar jizyah. Orang kafir ini membayar jizyah. Mana jizyah? Cukai kepala. An yadin wa hum saghirun, dalam keadaan mereka terhina. Mengapa terhina? Sebab mereka terpaksa hidup di bawah satu sistem, satu peraturan. Mereka tak beriman dengannya. Syariat Islam, sebab sistem politik Islam terbina di atas syariat. Politik atas syariat, ekonomi atas syariat, hukum perundangan atas syariat, hududnya, qisasnya. Orang bukan Islam bukan percaya. Dia tak beriman Allah, tapi dia terpaksa terima. Faham tu? Sebab Allah sebut hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun, dalam mereka terhina, lemah. Sebab apa? Sebab apa? Sebab mereka terhina, mereka terpaksa mengiktiraf, mengakui, biarpun hati mereka tak boleh terimanya. Kalau mereka terima, mereka masuk Islam lah. Betul? Sebab tu begitu juga orang beriman tak akan mampu hidup di bawah pemerintahan kekufuran, melainkan mereka juga terhina. Orang beriman tak percaya sistem berserah pada Allah. Sebab orang iman, inil hukmu illa lillah, tidak ada siapa pun berhak menggubal undang-undang melainkan Allah. Meletakkan syariat melainkan Allah. Am lahum syuraka'u syara'u lahum minad din ma lam ya'zam billah. Adakah bagi mereka sekutu-kutu mensyariatkan suatu beragama ni yang Allah tak izinkan? Perlembagaan daripada Allah, perlembagaan orang beriman Al-Quran. Perlembagaan orang beriman Al-Quran. Wal Quran dusturuna. Quran itu perlembagaan kami. Berdasarkan pengabdian diri yang mutlak kepada Allah. Itu beriman kita. Tiba-tiba terpaksa hidup di bawah sistem bukan Islam. Makna kita hidup itu dalam kehinaan. Okey. Sebab tu tadi bertemu wa bainal kafir yuridu an yuqtalahu. Yaqtalahu. Am yaqtalahu. Sebab tu tak boleh bertemu, tak boleh hidup antara iman dan kufur sekali, melainkan salah satu, orang beriman mengalah atau orang kafir mengalah. Faham tu? Okey. Sekarang kita berada zaman orang beriman mengalah. Orang beriman terpaksa mengalah, terpaksa hidup dia buat sistem yang bukan mereka percayai. Mereka tak beriman, yang bukan mereka imani. Kita hidup contoh tengok, kalau mencuri penjara, itu bukan syariat kita. Syariat kita mencuri apa? As-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Pencuri lelaki dan perempuan dipotong tangan. Itu syariat kita. Jadi kita terpaksa hidup dengan apa? Dengan kehinaan. Hidup kita sekarang, kita hidup dengan kehinaan. Jadi wa bainal kafir wa bainasy syaitan yuridu an yudillahu, antara syaitan yang ingin menyesatkannya. Ini memang sumpah apa? Sumpah iblis depan Allah. Fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in, demi sesungguhnya aku akan sesatkan mereka semua sekali.
Ini sumpah bila di mana? Depan Allah. Di mana sumpah? Apa dia bersumpah? Fa bi'izzatika, demi kebesaranmu, kemuliaanmu, la ughwiyannahum ajma'in, aku sesatkan mereka semua sekali, umat manusia, illa ibadaka minhumul mukhlasin, kecuali hambamu yang telah dibersihkan. Mana jiwa mereka memang mantap, makna akal mereka betul-betul diikat dengan syariat, mantap mereka. Wa bainal munafiq yabghuduhu, orang munafik membencinya. Orang munafik benci. Sebab apa? Orang beriman dia jujur dalam syariat. Sedangkan orang munafik berpura-pura. Tidak akan boleh hidup sekali antara kejujuran dan kepura-puraan. Tak hidup sekali. Takkan sama. Sebab tu wa bainal munafiqi yabghuduhu, antara orang munafik yang benci kepada dia. Sebab apa? Kehidupan munafik ini terbina di atas kepura-puraan, bermuka-muka. Sedangkan orang beriman ini di atas kejujuran. Apa di hatinya, itulah di mulutnya. Apa di mulutnya, itu di hatinya. Jadi sini tak akan boleh bertemu di antara kepura-puraan dengan kejujuran. Tidak akan bertemu mereka ni. Betul? Kemudian ada lagi, wa bainal muslimi yahsuduhu, orang Islam pula, orang Islam biasa ni yahsudu, dengki kepadanya. Penyakit dengki ada semua. Dengki. Orang Islam sendiri dengki pada dia. Tak puas hati, dengki pada dia, cemburu pada dia. Tak faham iman kan? Sebab tu Rasul tak sebut wa bainal mu'min, tapi wa bainal muslim. Rasul sebut mukmin, muslim. Dia dengki. Sebab ini apa? Tak faham hakikat kehidupan. Nampak orang lebih sikit, dia dengki, hasad. Makna dia tak faham bahawa nikmat itu tak sampai taraf iman untuk apa? Lebih kurang semuanya pada apa? Nahnu qasamna bainahum ma'isyatum. Allah sebut kami yang bagi-bagikan kehidupan mereka. Kami bagikan. Sebab orang Muslim biasa ni tak sampai hakikat bahawa semua kehidupan ini diatur, kehidupan ada di atas, ada di bawah. Semua ini itu nampak apa? Itu adalah susunan Allah dalam kehidupan. Allah sebut nahnu qasamna bainahum ma'isyatum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dhum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya. Kami yang bahagikan kehidupan, kami susun kehidupan ini. Menaqasam bainahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dhum fawqa ba'din darajat, kami tinggikan kedudukan sebahagian dengan sebahagian yang lain. Ini tinggi sikit kedudukan dia, ini tinggi sedikit. Okey, liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, untuk sebahagian mengambil manfaat pada sebahagian yang lain. Sebab tu Allah jadikan ada yang kaya, ada yang miskin. Sebab apa? Sebab yang kaya boleh upah yang miskin. Macam mana kalau kaya semua? Cuba fikir, Allah jadikan semua manusia kaya. Boleh berjalan ke kehidupan? Siapa mau kerja? Allah jadi kaya semua, nak makan nasi. Contoh kita tengok, Allah jadi kaya semua, semua Allah bagi kaya. Nak makan nasi. Siapa yang sanggup pergi kerjakan sawah padi, hasilkan padi? Kaya aku. Oh, buat apa kaya tu dapat padi? Jadi semua kaya, nak makan apa? Kalau jadi semua kaya, siapa nak pergi ke kalau tarikan? Buat apa aku pergi laut panas-panas tu? Duit aku banyak sudah. Jadi sebab dijadikan. Sebab Allah sebut liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, supaya kami, sebahagian mereka, mengambil manfaat kepada sebahagian yang lain. Boleh? Jelas tak? Itulah sebut. Sebab tu orang beriman tak ada perasaan hasad. Sebab dia sebut nahnu qasamna, ini susunan Allah yang susun. Susunan Allah. Sebab tu orang beriman dia melihat dengan ainul basirah, pandangan mata hati. Betul? Jelas tak? Kemudian akhir sekali apa? Wa bainan nafs yunazi'u, dirinya sendiri berdebat dengan dia. Macam kamu lah. Ini aku nak belajar terus ni, sampai bila juga aku belajar ni? Nah, ini pagi-pagi ayat
ayat hukum, kemudian hadis hukum, nanti aku nak kerja apa? Macam mana? Umurku semakin tua, macam mana rezekiku? Ada kan perasaan? Bohong kata tak ada? Ada tu, mesti ada. Wa bainan nafsi, sebab diri kita sentiasa berdebat pada kita. Tapi waktulah kita ada akal dibalut oleh syariat. Sebab apa kita sebut akal yang diikat oleh syariat menjawab, ya, aku hidup untuk menjaga agama Allah ni. Allah sebut, in tansurullah yansurkum. Kalau kamu bantu agama Allah, Allah akan bantu kamu. Dan rezeki Allah sebut, nahnu apa? La nas'alukum rizqa. Tidak sedikit pun kami minta rezeki kepada kamu. Nahnu narzuqukum. Kami yang tanggung rezeki kamu. Jadi apabila akal ini dibalut oleh syariat, apa? Dia tenang menghadapi perjuangan ini. Antara orang kafir nak membunuhnya, orang syaitan nak menyesatkannya, munafik yang benci padanya, orang Islam seri hasad pada, dan dirinya yang sentiasa berdebat dengannya. Sampai bila jugalah aku nak habis ni? Ini ulang balik padam sudah. Ini mubdal minhu, badal mubdal minhu. Ini masuk usul fiqh, ahliyatul ada, arti wujud. Mana orang belajar begitu? Orang belajar sekarang tirum petogras, macam mana nak buat bangunan. Orang belajar sekarang macam mana? Orang belajar sekarang sistem apa? Sistem saraf. Orang belajar sekarang masalah vaksin, nak kaji macam mana apa? Apa tu virus? Virus tu adakah benda hidup ataupun benda bukan hidup? Virus, bakteria benda hidup, tapi virus ini apa tu virus? Adakah satu benda yang hidup atau tidak? Haji Yusuf, sampai sekarang benda daripada dulu Ustaz belajar tingkat 4 dulu, virus ni dari dulu Ustaz kata, mengapalah saintis jadi bodoh begitu? Dia kata tidak boleh kita kategorikan sebagai hidup dan sebagai, sekarang jumpa tarikh dia, hidup atau hidup? Virus benda hidup atau tidak? Bukan, dia tak hidup, dia tidak mati. Ustaz belajar dulu, Ustaz fikir Ustaz, mengapa juga ni tidak dianggap benda hidup dan tidak dianggap benda apa? Benda beku, benda apa? Mati tak? Apa juga? Itu apa tu? La yamutu fiha wa la yahya. Mereka tidak yamutu fiha, mati dalam neraka, wala yahya, tidak hidup. Penghuni neraka namanya. Okey, virus itu. Mana Ustaz, ya Allah, kau tersebar benda hidup lah tu. La yamutu fiha wala yahya. Adakah virus ni penghuni neraka? Allah sebut. Sebab ya Allah sebut, yang tak hidup tak mati siapa? Penghuni neraka. La yamutu fiha wala yahya. Dia tak mati dah. Nak kata mati dalam neraka pun tidak, hidup pun tidak, sebab nampak macam mati. Penghuni neraka. Itulah takrif virus. Okey. Jelas ya, sabar insya-Allah, sebab kita sebut ya, ingatlah, hati kita. Allah janji ni, in tansurullah, kalau kita menuntut ilmu, niat untuk menjaga agama Allah daripada apa? Dia apa? Diputar belikkan, disesatkan oleh golongan yang ada kepentingan dunia. Kita akan menahannya, mempertahankannya. Niat begitu ilmu agama ni. Faham tu? Niat begitu. Sebab tu kita Quran kita belajar. Nah, bukan tafsir saja, kita belajar ayat ini balaghahnya, ini nahunya. Faham tu? Ini makna perkataannya. Nah, faham tu? Ini makna perkataannya. Kita sebut ni fasabru. Okey, dia kata sini fasabru, maka kesabaran itu adalah kesabaran itu ibarat merupakan an sabatin, keteguhan. Gitu kan? Sabatin, ba'ithiddin, yang dibangkitkan oleh agama. Ingat kan? Sabat, keteguhan. Sabati ba'ithiddin, yang dibangkitkan oleh apa? Agama ni. Fi muqabalati, dalam berhadapan, ba'ithis syahawati,
yang dibangkitkan oleh kehendak hawa nafsu. Itulah sabar. Makna tuntutan hawa nafsu yang melarikan diri kita, menggelincirkan kita, cuba membawa kita lari daripada sedikit pun daripada keridhaan Allah. Kita tahu redha Allah pada begini, tiba-tiba hati kita nak buat begini, sabat. Makna hati kita teguh, sabat. Faham tu? Teguh kehatian dia. Sebab tu dia kata sini lagi, fa in sabata, sekiranya sabata, dia teguh, dia mantap, hatta sehingga qahar syahwata, dia mengalahkan syahwat, iltahaqa bis sabirin, sewaktu ialah iltahaqa, makna dia termasuk, dia mengikut bersama golongan sabirin, orang yang bersabar. Makna keteguhan jiwa inilah tanda kesabaran. Sebab tu sehingga Allah sebut, okey, am hasiban nasu an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Adakah manusia itu dia menyangka dia beriman, sedangkan Allah kata wa hum la yuftanun, sedangkan mereka belum diuji. Nak tengok kesabarnya mereka. Allah sebut, wa laqad fatanna alladhina min qablihim, sesungguhnya kami uji umat-umat sebelum kami. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna apa benar? Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, sesungguhnya kami telah uji. Okey. Setelah uji, situlah Allah tunjuk siapa yang benar dalam dakwah keimanan. Sebab apa benar? Mereka benar-benar sahabat. Bahkan orang beriman sendiri Allah bagi peringatan. Bagi peringatan. Allah sebut, wa minan nasi man yaqulu amanna billah. Sebahagian manusia ni Allah sebut, wa minan nasi man yaqulu, mereka berkata kami beriman dengan Allah. Berkata, dia boleh berceramah dengan manusia, bercakap, manusia berdakwah, ingatlah kita hanya takut pada Allah, kita tidak takut pada makhluk. Allah saja berkuasa, makhluk tidak ada kuasa. Allah saja berkuasa, makhluk tidak ada kuasa. Wa minan nasi man yaqulu amanna billah, mereka berkata kami beriman dengan Allah, menyeru manusia beriman dengan Allah. Ingat hanya kebesaran Allah yang memiliki segalanya. Dialah berkuasa segala, makhluk tidak ada kuasa langsung. Tapi Allah sebut mereka ini pandai berbicara. Tapi Allah sebut, fa idza uziya fillah, apabila mereka diuji kerana Allah. Mana uji? Pada ibadat mereka, syariat mereka. Mereka ini Allah sebut, ja'ala fitnatan nasi ka'adabillah, mereka menjadikan fitnah manusia, gangguan manusia, mereka takut seperti mana mereka takut azab Allah. Mereka tinggalkan perintah Allah, mereka tinggalkan sunnah Rasulullah yang satu ketiga dulu sebelum mereka diuji, mereka perjuangkan. Kita balik kepada Quran, balik pada sunnah. Kita jaga, gigit betul sunnah. Adbu alaiha bin, gigit sunnah Nabi dengan gigi kita. Tapi Allah uji, jujurkah engkau mempertahankan sunnah? Fa idza udhiya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'adabillah, mereka menjadikan gangguan manusia itu, mereka takut bagaikan mereka takut azab Allah. Hai, jangan faham, memanglah itu sunnah Rasulullah, tapi kau nak kena dengar kah? Kau nak kena tangkap kah? Takut. Maksud mereka menjadikan surah apa? Surah Rum, surah Al-Ankabut. Nah itulah dua tu. Jelas ya? Sebab tu Allah sebut, sebab tu nak sampai sabirin ni, martabat sabar ni Allah sebut. Sebab apa? Apabila dia sampai bersama sabar, Allah sebut apa? Innama yu'as sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah sebut kami akan sempurnakan pahala orang bersabar ini
tanpa mampu dihisap. Tak boleh kira sudah. Terlampau banyak sangat. Tak mampu hisap sudah. Okey. Wa in dha'ufa sekali lemah hatta ghalabat syahwah, sehingga menang syahwat, walam yasbir, dan dia tidak bersabar ala daf'iha, untuk menolaknya. Iltahaqa, ikutlah dia, bittiba'i syayatin, menjadi pengikut syaitan. Dua saja. Bersabar bersama orang sabirin di bawah keridhaan Allah. Tak mampu bersabar, lemah semangat dalam mempertahankan Al-Quran, dalam mempertahankan sunnah Rasulullah, lemah semangat, mengalah, ikut, jadilah ikut syaitan. Wa idza sabata, apabila bersabar, an-sabr, sungguh kesabaran itu ibaratun, merupakan ibarat an thabatin, daripada keteguhan, ba'ithid din, yang dibangkitkan oleh agama, fi muqawamatil hawa, pada melawan kehendak diri kita sendiri, yang mana yang bertentangan dengan syariat. Fahadhihi, maka ini al-muqawamah, perjuangan ini, min khassatil adamin, daripada khas sifat anak Adam. Sebab Allah sebut, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim, melainkan orang yang datang kepada Allah membawa hati yang suci, jiwa yang suci. Sebab apa? Kesabaran dia dalam jiwa tadi membersihkan dia daripada apa? Tewas ataupun dikotori dengan hawa nafsu tadi. Boleh? Okey, wallahu taala a'lam. Mawjud soal wala? Ya hari ini. Assalamualaikum Ustaz. Adakah orang fasik berselawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Adakah ia sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Dia tanya, sekiranya orang ini fasik. Mana fasik apa? Fasik ashabul kabair, orang melakukan dosa besar ataupun berterusan melakukan dosa kecil. Contoh apa? Dia minum arak, dia berzina, dia berjudi, dia beriba, hutang riba, fasik. Dia fasik. Dia beli rumah riba, fasik. Dia beli kereta riba, fasik. Sebab fasik dia apa? Ashabul kabair, orang melakukan dosa besar. Dia tinggal salat, fasik. Jelas tu? Itu fasik. Jadi adakah orang fasik ini, dia bersalawat kepada Rasulullah, adakah sampai kepada Rasulullah? Insya Allah sampai. Esok dalam iqna kita masuk bab ni. Esok dalam iqna kita masuk bab ni. Sebab apa? Bab tentang apa? Hukmul imamatul fasik, hukum orang fasik jadi imam. Faham tak? Jadi kita apa? Hukum dia sah tak sah? Sah. Sebab apa? Lianna Abdullah ibn Abbas salla khalf al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Karena Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, dia salat di belakang siapa? Di belakang Al-Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Imam Syafi'i kata apa tentang Al-Hajjaj ni? Wa kafa bihi fasiqan, cukuplah dia ni seorang yang fasik. Sebab apa? Sebab banyaknya umat Islam yang mati di tangannya. Antaranya apa? Min khiyarit tabi'in, antara tabi'in terbaik itu siapa? Sa'id bin Jubair radhiyallahu anhu. Sa'id bin Jubair dia bunuh. Itu. Jadi sebab kita kata ni, kalau orang fasik selawat sampai tak sampai, itu termasuk kebaikan pada dia. Faham tu? Sampai pada Rasulullah, fa inna salatakum tu'radu alayya, karena salat kamu ini akan dibentangkan kepada aku. Sampai sebab dia juga beriman. Boleh? Okey. Ya, sebab tu. Okey. Cuma apa? Iman dia dengan kefasikan. Jadi ingat orang fasik sama seperti sah salat dia, begitu juga sampainya salawat dia kepada Rasulullah. Faham? Sebab tu orang fasik ni kita kata
dalam Al-Jawharah, fa amruhu mufawwadun ila rabbih, maka urusan dia di akhirat nanti terserahlah kepada Tuhannya. Dia fasik tapi dia banyak selawat pada Rasulullah. Mana kita tahu sebab selawat tadi Rasulullah syafaat dia. Rasulullah syafaat dia menghapuskan dosa dia. Boleh. Sebab itu kita selawat orang fasik sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jelas ya? Okey, ada soalan? Okey, jadi cukup sekat tu. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq hidayah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan mazila ya rabb sultani. اللهم صل وسلم اللهم الحق حقا وارزقنا اتباعه وللباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ولا تجعل ملتبسا علينا فنضل وجه المتقين اماما. اللهم صرف عنا البلاء والوباء والفحشاء المنكر والمهن والفتن والشر. اللهم اجعلنا بكتابك ثابتين، اللهم اجعل بكتابك متمسكين وسنة الثابتين. اللهم واجعل ذريتنا بكتابك متمسكين وسنة الثابتين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. يلا أرني الإقناع هذا. دخل وقت دخل ولا ما؟ أي لما يلا هنا أنا بسير هنا